gede-gede budak. Kejawab. Ya, sekolah aku juga. Just glad that I can be. Pandanglah depan, dia dah bagi kumat. Kau tak pandang depan besar. It's alright to not be fine on your own. Kau nak pergi surau tak? Mira, kau nak pergi ni tak? Mira, kau nak ni tak? Mira, Elsa je kat library. Lost in my imagination, and there's one thing that I need from you. Can you come through? Can you come through? Ain't got much to do. Too old for my hometown. Went to bed at noon. Couldn't put my phone apa? Down. Scrolling patiently. Dan video tau. It's all the same to me. Just faces on a screen. Trying to realize. Sekolah ni sampai form 5 tu korang punya memang terjaga. Korang takkan fikir apa-apa. Jangan nak marah. Takut adik-adik nak masuk. Apalah, korang akan bising gila dengan bebas dalam sekolah ni. Janji korang dengan cikgu-cikgu. Ni kita orang main futsal. Futsal semua. Itu asrama kita orang. Main futsal tapi macam main rugby. Sebab dah boleh draw. Lepas ni bawa, bawa suami. Lepas ni bawa, bawa anak. Over ke bawa anak?